Assalamualaikum dan hai. Jadi dalam video ni kita ada Samsung Galaxy A51. Ha, kita nak buat gaming test sikit dekat peranti ni yang mana dia menggunakan Exynos 9611. Jadi kenapa orang beli Samsung Galaxy A51 ni? Ha, salah satu sebabnya ialah screen dia ialah Super AMOLED, dan kalau kita tengok kat bahagian belakang dia punya design tu lain daripada yang lain. Selalu design kamera ni dia akan memanjangkan. Yang ini kali ni dia petak. Tapi dia still ada 4 kamera. Tapi dalam video ni kita nak buat gaming test, bukan kita nak review. Kalau nak tengok review, saya dah sediakan video review. Jadi anda bolehlah check dekat channel saya. Jadi sebelum kita mulakan video gaming, okay, first kali kita clearkan kat bahagian belakang. Okay, kalau korang nak tengok, saya akan test beberapa jenis game. Game yang saya akan test ada dekat game launcher ni. Okay, korang tengok kat sini kita ada beberapa game. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 game. Fortnite, PES 2020, Mobile Legends, Bang Bang, Aspart 9, PUBG Mobile, Honkai Impact dan juga Call of Duty. So kita akan mula dengan game Fortnite. Saya pun tak test lagi Fortnite kat peranti ni. Jadi jom kita cuba. Jadi sekarang saya berada dalam game Fortnite. Okay, first sekali lah kita kena tengok dia punya setting. So dekat sini setting grafik yang kita akan gunakan ialah, okay, paling tinggi 30 frame per second. Okay, quality ialah high, 3D resolution kita upkan sampai 100. So show frame per second kita on. Jadi jom kita start game. Alright, satu game. Jadi sebelum game ni bermula, anda tengok frame per second kat bahagian bawah ni. Dia punya frame per second tu agak rendah, dalam 16 frame per second sahaja. Saya pun tak percaya lah kenapa Samsung Galaxy A51 macam ni. Kemungkinan dia tak berapa support sangat kot game Fortnite. Jadi tak apa, kita mainkan dulu satu game. Jadi sekarang saya dalam game Fortnite. Okay, first kali anda tengok ialah dia punya grafik setting memang teruk lah orang kata. Anda tengok dia punya frame per second kat sini 8 je. So bagi saya, kalau nak main Fortnite kat sini memang jangan main lah kan, sebab dia memang kurang support pun. Kalau anda tengok dia punya grafik pun rendah. Juga kalau teruk kita mati awal. Dan mati awal kita check lah suhu awal kan. So suhu kat bahagian depan ni ialah sekitar 43. Okey, agak panas juga. Walaupun saya main tak lama pun, tapi agak panas kan. Okey, kat bahagian belakang pula kita ada suhu sekitar 41 ke 42. Okey lagi lah, tak adalah terlalu panas, tapi boleh dikatakan agak panas sikit lah. So tak apa, sebab Fortnite punya grafik teruk sangat, memang sampai nak main pun susah. Kita try pula game PES 2020. Jadi macam biasa, benda yang paling penting lagi kat PES 2020 ni ialah kita ubah setting video dia. Okay, macam biasalah, kita semua nak tinggi-tinggi kan, sebab kita bayar harga pun agak tinggi. So kita nak tinggi-tinggi lah kan. So back dan juga kita start. Jadi sekarang kita berada di padang PES 2020. Okay, first kali saya nak cakap ialah dia dah terasa panas kat bahagian belakang ni. So sebelum kita start game, tengok suhu kejap. Okay, so suhu kat bahagian belakang ni lah sekitar 38, 39 ke 40. Okay lagi lah, tapi terasa agak panas. Mungkin sebab dia plastik kot. So kita mulakan game ni. Nak tengok panas ke tak, kita akan habiskan satu game lah macam biasa kan. Okay, takpe. So kalau tengok kat sini, grafik dia agak ada frame drop sikit, tapi still boleh dimainkan PES 2020 dengan kualiti yang tinggi. Jadi saya akan habiskan dulu satu game ni, kemudian kita akan tengok suhu dia macam biasa lah kan. So kalau tengok dari segi grafik, memang bagi saya boleh main lah. Kalau nak main PES kat sini okey, nak main Fortnite tadi jangan. Okey kan? Ha, okey lah ni. Jadi dah habis satu game dekat Samsung Galaxy A51 PES 2020. So kita tengok dia punya suhu. Bagi saya suhu dia macam awal-awal tadi juga. Okey, suhu kat bahagian depan ialah sekitar 42, 43 macam tu. Okey, kat bahagian belakang pula kita tengok suhu dia ialah sekitar 40. Okey lah, dekat bahagian skrin masih panas lah. 42 pun ada dekat bahagian belakang ni. So dekat bahagian skrin ni lagi panas pada dekat bahagian belakang. Jadi tak apa, lepas PES 2020 kita cuba pula Mobile Legends Bang Bang. Okey, jom. Jadi sekarang kita berada dalam Mobile Legends Bang Bang. Okey, first kali tengok dari segi grafik, ui, dia ada ultra setting. Ultra setting tak ultra setting, kita cuba satu game tengok main, tengok macam mana kan. So benda yang saya paling suka dekat phone ni lah, dia ada skrin jenis Super AMOLED. Bila anda ada skrin jenis Super AMOLED ni, anda tengok dia punya warna dia, dia punya screen dia lebih cantik lah berbanding dengan IPS LCD. Jadi sekarang saya sedang bermain Mobile Legends Bang Bang. Okay, first kali anda tengok, alamak, kenapa macam ada frame drop kan. Ni baru mula game ni, baru mula game ni nampak macam ada frame drop. Saya pun tak apa sure. Saya rasa anda sendiri pun boleh tengok kan dekat bagian screen ni. Jadi macam sekat-sekat sikit, sekat-sekat sikit. Dia tak smooth walaupun dah ultra. Tak best lah macam ni. So inilah prestasi untuk Exynos
Zainal 9611. Saya tak sure lah adakah ini bug ataupun apa, tapi memang kalau main macam ni jawapan dia lah tak selesa lah kan. Saya rasa saya baru je restart phone ni, tapi itulah, saya pun tak apa sure. So apa kata kalau kita turunkan sikit grafik dia, kita offkan HFR mode dan juga HD mode, tengok macam mana semua atau tak. Okey, masih agak sama, tak ada beza pun. Cuba high graphic setting sahaja. Okay, untuk high graphic setting pun nampak macam lag juga. Mungkin bug kot eh. Saya pun tak apa sure lah. Kepada siapa yang dah guna Samsung Galaxy A51, apa kata anda komen sikit. Jadi tak apa, kita turunkan lagi setting grafik dia kepada yang paling rendah. Ambil yang smooth. Tengok smooth tak smooth. Still tak smooth juga. Kalau macam ni saya pun tak sure nak main Mobile Legend ke tak. Tak apa, saya offkan semua. Kita turunkan semua grafik tengok. Semua dah off ni. Tengok macam mana. Okay, kalau dah semua off, baru smooth. So maksudnya peranti ni tak support grafik yang tinggi lah, cerita dia kan. Kalau anda jenis hardcore gaming, mungkin anda akan rasa macam tak best lah main. Kalau anda jenis biasa-biasa je, saya rasa boleh je main, tak ada masalah. So pendapat anda untuk Samsung ni, nyatakan dekat bahagian komen di bawah. Saya pun tak tahulah macam mana nak okeykan Samsung ni. Jadi dah habis game Mobile Legend. Okey, grafik yang saya gunakan ialah semua grafik yang rendah. Jadi saya minta maaf lah. So kali ni kalau nak tengok suhu, saya rasa pun tak panas sebab grafik rendah kan. Yang itu je yang boleh main dengan smooth. So kat bahagian depan kita ada suhu sekitar 41 darjah Celsius. Okey, 41 ke 40 lah. So kat bahagian belakang pula kita ada suhu sekitar 40 ke 39, 38. Okey lah, sebab grafik rendah kan, jadi sejuk lah. Jadi tak ada masalah nak main dengan grafik yang rendah. Jadi kita tukar sikit game. Kita tak nak main game Mobile Legend dah. Kita main game Aspart 9 pula. Tengok macam mana. Jadi jom kita main satu game creator. Saya dah setting dia punya grafik. Okey, kalau tengok grafik setting kat sini lah high quality. Okey, jom kita mula satu game. Tengok satu game je, kita tengok macam mana dia punya quality grafik tu. Sebab sebelum ni game-game yang saya main cumanya kalau main dengan grafik yang tinggi, kecuali PES 2020 tu menghampakan lah. Ya, jom kita main game race. So dari segi sini kita tengok, weh macam lag je. Tapi boleh mainkan tu, boleh lah main. Tapi kalau lag macam ni tak best lah kan. Tak ada orang kata. So ini tutorial ke cerita dia. So kalau tengok dari segi grafik kat sini, anda boleh tahu sendiri lah, bernilai sendiri macam mana kualiti dia. Weh teruk eh. So kalau nak main, pastikan guna grafik yang low sikit baru smooth. Kalau macam ni still boleh main, cuma tak berapa best, tak nampak grafik cantik dia kan. Sebab dia macam tersekat-sekat, ada frame drop sikit. So tak apa, satu game dah habis. Kita tengok dia punya suhu. Okay, kat bahagian depan kita ada suhu. Satu game pun 42 darjah Celsius ke? Come on lah Samsung. So okay lah, dia sedikit panas lah orang kata. Tapi tak apa, masih lagi normal untuk 41 ke 42 macam tu. Kat bahagian belakang pun sekitar 41 ke 40. Okay lah kan. So kita tukar lagi game. Tak puas hati. Tengok, kita nak tengok grafik yang paling best sekali. Okay, kita tengok kat sini kita ada game PUBG Mobile. Tak test lagi. Okay, jadi sekarang kita berada dalam game PUBG Mobile. Alright, first kali tengok setting lah paling penting. Graphic setting dia ialah HD graphic setting dengan ultra frame rate. Okay, nice. Biar betul Samsung boleh guna HDR dengan ultra ni. Kalau semua kita ada extreme, hui, biar betul Samsung. Dia punya setting ni macam anda guna Helio G90T. Untuk PUBG lah, untuk game lain tak ada lah. So kita akan main satu game dekat Aero Angle. Tengok start tengok. Jadi sekarang saya dah turun, jom kita jalan-jalan sikit. Okay, jalan-jalan sikit. Ya Allah, teguknya grafik dia. Ish. So memang untuk grafik yang paling tinggi tu, iaitu grafik HDR, jangan guna. Kita guna pula grafik HD, tengok macam mana kan. So untuk grafik HD nampak lebih smooth, cuma dia masih lagi juga ada frame drop dia sendiri. Jadi benda yang kita nak test kat sini ialah gyro dia. Walaupun grafik dia boleh katakan sedikit hampar, tapi gyro dia tu penting jugalah orang kata kan. So sekarang saya sedang menggunakan gyro. Okay, kita tengok. Okay, anda boleh tengok sikit, dia macam ada lagging sikit lah. Tapi tak berapa lagging sangat kot. Okay kot. Pendapat anda apa, nyata anda nyatakan dekat bahagian komen. Macam mana gerak gyro macam ni. Jadi saya dah mati dekat dalam PUBG Mobile. So kita tengoklah suhu dia macam mana kan. So dekat bahagian depan kita ada suhu sekitar 41 ke 42. Okay, not bad. Alright. So dekat bahagian belakang pula, tengok suhu dia lah sekitar 41. Okay lah. Grafik yang saya gunakan ialah HD graphic setting. Okay, saya tunjuk sekali lagi. Okay, inilah HD dengan ultra frame rate. Okay lah bagi saya untuk main PUBG kat sini. So
sekarang saya akan cuba game saya yang terakhir, iaitu Call of Duty. Saya nak cuba Honkai Impact tadi, tapi itulah, tengok dia punya asset kan, macam banyak lagi yang akan download. Jadi saya skip dulu Honkai Impact dan kita akan main Call of Duty. Jadi sekarang saya berada dalam Call of Duty Mobile. First kali kita tengok ialah dia punya setting grafik. Okey, tengok setting grafik kat sini ialah okey, grafik balik tadi ialah high, ialah dengan frame rate dia ialah high. Bagi saya dia tak apa tinggi. Sebabnya selalu kalau dengan harga 1000 anda boleh dapat dengan peranti dengan ada very high graphic setting dan juga frame rate ialah very high. Tapi untuk main tu kita akan cuba tengok macam mana kan. So jom kita cuba main game ni. Okey, first kali apa yang saya kata ialah smooth. Cuma boleh nampak sikit kadang-kadang ada frame drop sikit, tapi tak apalah, kalau macam ni pun boleh main lagi. Jadi overall apa yang saya boleh cakap ialah peranti ni bukan dikhaskan untuk seorang gamer. Jadi kalau nak main tu, nak main game, saya tak berapa galakkan lah beli Samsung Galaxy A51. Tapi apa yang best tentang Samsung Galaxy A51 ni ialah anda tengok sendiri dia punya quality screen, dia punya design, dia punya kamera, memang lawa. Jadi game pun dah nak habis dah, kita tengok suhu dia macam mana. Okey, kat bahagian depan ni suhu dia sekitar 42 darjah Celsius. Okey, tak panas sangat. So kat bahagian belakang pula, tengok suhu dia ialah sekitar 40 darjah sampai 41. Jadi bagi saya kalau nak main kat phone ni, untuk grafik dia bagi saya okey, tak ada masalah. Dah punya dia punya suhu pun okey, tak panas. Cuma grafik kualiti tinggi tu dia tak berapa support lah. Overall saya rasa Samsung Galaxy A51 ni bukan untuk seorang gamers. Tapi kalau nak main macam game-game ringan, macam grafik yang rendah, saya rasa okey lah. Jadi apa pendapat anda tentang Samsung Galaxy A51? Jangan tekan di bahagian komen di bawah. Dan jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.